Apabila musim padi tiba, pemandangan menjadi begitu indah dengan hamparan padi yang menghijau. Suasana kehidupan alam sekitar menjadi lebih menarik dengan kehadiran pelbagai spesies flora dan fauna. Penanaman padi merupakan salah satu daripada aktiviti utama pertanian di Malaysia. Ini disebabkan beras adalah makanan ruji sebahagian besar penduduk di negara ini. Walaupun industri padi negara mampu untuk mengeluarkan hampir 1.5 juta tan beras setahun, jumlah ini cuma dapat menampung kira-kira 65% daripada keluaran dalam negara. Pengeluaran padi Malaysia sebanyak kira-kira 2.5 juta tan metrik setahun masih tidak dapat memenuhi keperluan penduduk yang kini telah melebihi 29 juta orang. Selain itu, Malaysia mengimport beras dari luar negara bagi memenuhi keperluan domestik. Setiap tahun, Malaysia mengimport kira-kira 1 juta metrik tan beras. Berdasarkan pada penggunaan beras per kapita sebanyak 80 kg, purata pengeluaran padi negara perlu ditingkatkan daripada 4.5 tan sehektar pada ketika ini kepada 6 tan sehektar bagi mengurangkan kebergantungan kepada pihak luar dan menjamin bekalan beras untuk kegunaan dalam negara. Penanaman padi memerlukan tumpuan sepenuhnya. Memandangkan terdapat perosak-perosak yang mengancam tanaman padi dan mengurangkan pulangan hasil. Antara perosak utama tanaman padi adalah tikus sawah. Dikala senja menjelang, suasana keliling sunyi dan sepi. Itulah saat-saat yang ditunggu-tunggu oleh makhluk seperti tikus untuk mencari makanan terutama di kawasan sawah. Inilah tikus sawah atau nama saintifiknya Rattus argentiventer. Tikus adalah haiwan mamalia di bawah order Rodentia yang mana ciri uniknya adalah memiliki sepasang gigi kacip yang tumbuh berterusan di rahang atas dan rahang bawah. Haiwan Rodentia perlu sentiasa menggerit bagi memastikan gigi kacip ini haus dan tidak terlalu panjang dan mencederakan mulutnya sendiri. Tikus sawah boleh mendatangkan kerosakan pada tanaman padi dengan memotong bilah batang padi dan meninggalkan tanda-tanda batang padi tersebut seperti telah dipotong dengan pisau. Tikus boleh didapati di mana-mana kerana ia dapat menyesuaikan diri dengan pelbagai persekitaran serta tidak cerewet memilih makanan. Ia adalah haiwan maserba, iaitu bahan makanannya yang pelbagai seperti sisa makanan, serangga serta tumbuhan seperti tanaman padi, terutamanya benih padi yang baru ditabur. Tikus sangat aktif mencari makanan pada waktu malam serta suka membawa makanan ke sarang. Tikus dapat berkembang biak dengan cepat, sekurang-kurangnya 2 kali beranak dalam satu musim penanaman padi. Tempoh buntingnya selama sebulan dan kembali mengawan selepas 1 hari beranak. Anak-anak tikus yang dilahirkan boleh mencapai kematangan dan mengawan serta membiak selepas berumur 3 bulan. Secara purata, seekor tikus betina berupaya melahirkan 10 ekor anak. Oleh yang demikian, sepasang tikus dianggarkan menghasilkan keturunan antara 100 hingga 120 ekor dalam semusim dan jika tidak dikawal, bilangan ini boleh mencecah sehingga 6,200 ekor selepas setahun.
Kehilangan hasil padi akibat serangan tikus ini boleh dikurangkan dengan menggabungkan beberapa kaedah kawalan yang dijalankan pada masa yang sesuai. Amalan menggabungkan beberapa kaedah kawalan ini dikenali sebagai pengurusan perosak bersepadu atau PPB. Dalam agenda pembangunan industri tanaman padi, petani dan usahawan sering mengalami kemusnahan tanaman mereka daripada serangan perosak dan penyakit. Di Malaysia, terdapat berbagai-bagai jenis perosak dan penyakit yang direkodkan adalah lebih kurang 100 jenis perosak dan penyakit. Salah satu perosak utama pada tanaman industri padi ini adalah tikus. Dan kebanyakan petani menggunakan racun perosak untuk mengawal tikus. Dengan sebab itu, Jabatan Pertanian Malaysia membuat pendekatan mengawal tikus ini dengan menggunakan sistem IPM ataupun Integrated Pest Management atau yang dikenali dengan perkataan bahasa Malaysia itu dengan menggunakan pengurusan perosak bersepadu, di mana sistem ini menitik beratkan kepada ekologi. Kerana seperti yang kita ketahui, ekologi itu memain peranan yang penting dalam dalam alam sekitar kita. Apabila alam kita balance dan seimbang, perosak dan penyakit akan stable. Dengan itu, dengan penggunaan racun itu menyebabkan memporak-perandakan ekologi dan menyebabkan kemunculan perosak termasuklah tikus. Jabatan Pertanian Malaysia memang sedar bahawa dengan penggunaan racun perosak sahaja kita tidak dapat mengawal perosak dengan secara mampan dan lestari. Kita mestilah menekankan pengembangan kita, memberi nasihat kepada petani untuk menjalankan pengurusan perosak bersepadu untuk semua penyakit dan perosak, terutamanya tikus. Pengurusan perosak bersepadu merupakan satu pendekatan pengurusan perosak tanaman yang menggabungkan beberapa kaedah kawalan yang berkesan bersama dengan amalan-amalan agronomi dengan mengambil kira faktor-faktor ekologi dan biologi perosak dan tanaman. Pengurusan perosak bersepadu dapat memelihara alam sekitar daripada pencemaran racun di samping mengurangkan kos pengeluaran melalui pengurangan penggunaan racun perosak. Pengawalan tikus di sawah perlu dilakukan sepanjang tempoh penanaman, bermula dari peringkat penyediaan tanah sehingga padi dituai. Antara kaedah kawalan tikus yang dapat diamalkan termasuklah memastikan kebersihan sawah dan persekitarannya, menanam padi secara serentak di satu-satu kawasan, menggunakan perangkap tikus, menggunakan ejen biologi seperti burung pungguk jelapang, serta penggunaan racun kimia untuk mengawal populasi tikus di sawah. Kalau dulu kawasan saya ni memang banyak tikus lah, di mana blok-blok kawasan saya dulu memang banyak sangat tikus. Tapi dengan adanya projek burung pungguk yang diajukan oleh Jabatan Pertanian, dapat mengurangkan serangan tikus lah di kawasan ni. Kalau dulu saya dan petani-petani di sini sampai 5 ke 6 kali bubuh racun tikus. Dengan adanya projek burung pungguk ni, dapat mengurangkan daripada kegunaan racun tikus lah. Sekarang ni kami hanya berbuah dalam 2 kali atau 3 kali saja. Dan dengan kaedah ni kami dapat mengurangkan kos untuk pembelian racun tikus lah. Dan dengan tu hasil pun di kawasan saya sekarang ni alhamdulillah dah meningkat. Tak seperti mana dulu, yang mana kami kerap kali dapat serangan tikus. Dengan adanya projek ni, semua petani-petani sini mendapat manfaat yang diajukan oleh Jabatan Pertanian.
Kawalan tikus di sawah perlu dimulakan ketika peringkat penyediaan tanah, iaitu dalam tempoh 3 minggu sebelum hari menanam. Kawalan tikus pada ketika ini bertujuan untuk mengurangkan populasi tikus yang akan memakan dan memusnahkan biji benih dan anak benih padi yang ditanam. Sawah dan kawasan sekitarnya, termasuklah di batas, parit dan tali air, perlu dibersihkan dari semak samun yang menjadi habitat tikus. Musnahkan batas-batas yang tidak diperlukan kerana ia berpotensi untuk menjadi tempat tikus membuat sarang. Saiz batas yang kecil dan rendah juga akan mengurangkan bilangan sarang tikus. Sebaiknya, saiz batas dihadkan supaya tingginya tidak melebihi 30 cm dari permukaan sawah dan lebarnya antara 30 dan 60 cm. Di peringkat penyediaan tanah juga, umpan beracun boleh digunakan untuk membunuh tikus. Antara umpan yang boleh digunakan adalah seperti padi dan sebagainya. Racun yang mengandungi bahan aktif seperti klorpromazinon boleh digunakan. Tikus adalah haiwan yang peka dengan persekitarannya. Ia boleh mengesan perbezaan pada padi yang digaul dengan racun dan mungkin tidak akan memakannya. Untuk melekakan tikus supaya memakan umpan, padi yang tidak digaul dengan racun perlu diletakkan di lokasi yang sama selama 2 hingga 3 hari. Kemudian, digantikan dengan padi yang digaul dengan racun boleh digunakan sebagai umpan. Selain dari itu, umpan beracun ini diletakkan juga di laluan-laluan tikus dan berhampiran lubang-lubang tikus yang aktif. Penggunaan umpan beracun ini boleh dilaksanakan 2 hingga 3 kali sebelum padi ditanam dan boleh diteruskan hingga ke peringkat padi terbit jika populasi tikus masih tinggi. Tinjauan perlu dilakukan sehari selepas umpan beracun diletakkan. Jika umpan didapati berkurang akibat dimakan tikus, ia perlu ditambah. Penggunaan umpan beracun boleh dihentikan jika hanya 20% sahaja umpan dimakan. Selepas padi terbit, umpan beracun tidak lagi berkesan kerana pada peringkat ini, paras air di dalam sawah rendah serta memudahkan tikus menyerang pokok padi yang telah terbit. Oleh itu, perangkap tikus ataupun bubu berumpan lebih sesuai digunakan dan diletakkan berhampiran lubang dan laluan-laluan tikus. Antara umpan yang boleh digunakan adalah isi kelapa, ubi dan ikan masin. Kaedah ini boleh digunakan sepanjang masa dari peringkat penyediaan tanah hinggalah padi dituai. Tikus-tikus yang ditangkap dengan menggunakan perangkap dan bubu ini kemudian dimusnahkan. Bangkai tikus perlu ditanam untuk mengelakkan bau busuk dan menjadi punca penyakit. Selain itu, tikus boleh dikawal menggunakan burung pungguk jelapang. Penggunaan burung pungguk jelapang telah diperkenalkan oleh Jabatan Pertanian pada tahun 1988 sebagai ejen kawalan biologi. Tanjung Karang di Selangor menjadi lokasi pertama penggunaannya sebelum diperluaskan ke seluruh Malaysia. Burung pungguk jelapang tidak membina sarangnya sendiri. Ia berlindung dan membiak di lubang, pada pokok ataupun di tebing-tebing tinggi yang jauh dari musuh. Pemasangan kotak sarang burung pungguk di kawasan sawah akan menggalakkan burung ini datang bersarang dan membiak kerana ia mudah mendapatkan makanan iaitu tikus. Kebaikan burung pungguk ni kami sebenarnya tidak pakai racun yang begitu banyak sebab dia lebih kepada mesra alam sebenarnya. Kita tak perlu lagi pakai racun seperti mana dulu yang kami kena pakai racun zinc fosfat. Dengan kaedah ni lebih daripada mesra alam lagi. Tak payah guna racun terlalu banyak sebab burung pungguk ni boleh makan tikus-tikus yang berada di persekitaran sawah kita.
Penggunaan burung pungguk jelapang amat berkesan untuk mengawal tikus kerana 99% daripada dietnya adalah tikus sawah. Keperluan makanan seekor burung pungguk jelapang dewasa adalah di antara 3 hingga 5 ekor tikus sehari. Ini bermakna ia mampu untuk memakan sehingga 1,800 ekor tikus setahun. Satu kotak sarang burung pungguk jelapang yang berpenghuni mampu mengawal populasi tikus sekitar 40 hektar kawasan sawah. Tiang kayu berbentuk T atau lebih dikenali sebagai kayu T setinggi 10 kaki dipacakkan di sekitar sawah bagi memudahkan burung pungguk jelapang hinggap ketika mencari mangsanya. Kotak sarang burung pungguk ini perlulah diperiksa dari masa ke masa dan dipastikan berada dalam keadaan baik. Penggunaan burung pungguk jelapang dapat mengurangkan penggunaan racun kimia dalam mengawal tikus di sawah. Penggunaan umpan beracun juga dapat dikurangkan daripada 8 kali semusim kepada 1 atau 2 kali sahaja. Selain daripada mengurangkan kos meracun, penggunaan burung pungguk jelapang akan dapat mengurangkan pencemaran sisa racun kimia pada alam sekitar. Dua minggu pertama selepas padi ditabur atau ditanam adalah tempoh kritikal penanaman padi. Pada ketika ini, disebabkan tiada sumber makanan lain, tikus akan menyerang benih dan anak padi. Jika serangan tikus berlaku, anak pokok padi perlu disuram. Ini akan meningkatkan kos penanaman. Seboleh-bolehnya, penanaman dilakukan serentak di satu-satu kawasan untuk mengelakkan tikus mendapat bekalan benih padi sebagai makanan secara berterusan. Penanaman padi secara mengubah dapat mengurangkan kerosakan anak padi akibat serangan tikus. Ini kerana walaupun tikus menggerit anak padi, kerosakannya tidaklah seteruk di kawasan menanam padi secara tabur terus kerana anak padi boleh tumbuh semula. Pada peringkat padi beranak hingga bunting, iaitu di antara 14 hingga 75 hari selepas menanam, serangan tikus akan berkurangan kerana paras air di sawah tinggi pada waktu ini. Walau bagaimanapun, tinjauan kehadiran tikus tetap perlu dilakukan setiap 1 atau 2 minggu. Padi mula bunting selepas 75 hari ditanam. Ketika ini, tikus mula aktif membuat sarang dan membiak. Oleh itu, racun tikus berbentuk debu yang ditaburkan berhampiran lubang tikus boleh digunakan jika masih terdapat sarang tikus yang aktif. Tikus senantiasa membersihkan badannya. Secara tidak langsung, debu racun yang terlekat pada badannya akan dijilat dan seterusnya membunuh tikus serta anak yang menyusu. Selepas kira-kira 105 hingga 120 hari, padi sudah mula dituai. Sisa-sisa padi selepas penuaian perlu diuruskan dengan baik kerana ia boleh menjadi sumber makanan tikus. Sisa jerami boleh dijadikan kompos ataupun sumber makanan haiwan ternakan. Tunggul jerami padi perlu dipotong dan dibakar bagi memusnahkan sumber makanan dan tempat persembunyian tikus. Secara tidak langsung, amalan ini juga dapat mengawal rumpai, perosak serta patogen atau penyebab penyakit tanaman padi.
secara bersepadu bukan sahaja dapat mengurangkan kos pengeluaran padi, malah dapat memelihara alam sekitar daripada pencemaran melalui penggunaan racun perosak secara berhemah.